the truth. Mampus aku. Semua karakter yang aku pandai pakai semua dia orang pakai. Bagus. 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 Aku lah jadi tanker kan. Mantaplah. YouTube is not the full version. For the full version, head on over to my Welcome to Mobile Legends. Request back. Our turret is under attack. An ally has been slain. An enemy has been slain. Shut down. Double kill. Cepat gila buat berlari ni. Damn. Dapat juga. Don boleh. Sikit baik tu. Nyawa dia sikit. Kalau tak dia dah serang aku lah tu. Kalau aku nyawa aku banyak. Oh, damn, damn. Aku tengah main ranking ni. Main sorang. Request backup. Your team destroyed a turret. Alamak, apa orang buat tu? Alamak, team aku feeder tu. Gila je. Kan nak kena bayi buntuh tu. Anak ayam, team feeder. Memang tak lah. Kalah je ni tu. Team feeder sial. Oh shoot. Bawah, bawah. GWP, GWP. Kalah, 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 kalah. Kalah teruk ni tu. Dapat team macam kan. Bab 1, bab 2, bab 3. Ambil 3-3 sekali. Oi, get back, get back. Jangan bunuh diri. Alamak. Diorang ni feeding bagai. Memang kalah teruk tu. Nampak? Bodoh lah team aku ni. Tak boleh jadi ni tu. Tak boleh jadi ni tu. Tengok aku MVP tu. Mati tak ni. Zero death. 3 kill 0 mati 7 assist. Jaling mati je banyak. Damn. Menang lah kali ni oi. Menang lah kali ni oi. Tension tu. Kalau tak menang ranking. Ranking kalau aku tak menang memang aku tension tu. Gila lah. Tanker lagi sekali. Kalah lama. Kena bagi menang lepas ni. Bagi 50% balik. Bagilah aku menang kali lagi. Oi oi. Janganlah aku buat aku macam ni tu. Welcome to Mobile Legends. B. Kena tanker lah. Tak minta lah team aku tak feeder. Dah apa pula ni. Lawan dengan dia memang kalah lah. Oi. Dia bawa mambang tu. Tak boleh ni. Tak boleh ni. Tak boleh ni. Ah, ambil kau. Cari pasal tu. Tu makan dia double kill tu. Main depan tower. Kau ingat kau power sangat tu. Baru ayam-ayam nak hidup je. Barang apa pun tak ada lagi kan. Our turret is under attack. Nak lari mana? Nak lari mana? Mati kau! Mati kau! Ambil kau, 4 kill lah. Baru satu mati, 4 kill. Dah, aku nak balik. Nyawa nazak, bai. Nazak, nazak. Sedih gila tu. Tak apa lah, janji dapat 4 kill, satu mati dah lah. Ani kolam. Thanks, dude. Thanks, dude. Oh, kena serang. Oh my god, larilah pergilah habau aku. Lari! Scares me anymore. Shut down.
Malu lah je ni tu. Kena gangbang je. Tak ada kerja lain ke? Ah, kuku panda, kuku panda. Oh, sial. Tak boleh tu. Datang dekat ya planting. Sial gila tu. Kuku panda betul. This is the moment. Tonight is the night. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Yay! Double kill. Balik-balik jangan nazak eh. Oh, run. Gila betul-betul ni tu. Kalah lagi tu macam ni. Musuh pandai geng. Ni Mambang ni kerja mati ke je 404. 0 kill 4. Tak mati. Ah, sial tak kena tu. Sial lah. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Mati kau, cari pasal tu hari ni. Oh, panda, panda. Oh, sial aku kena perangkap. Aku kena perangkap. Lari. We are the crazy kids, the crazy. Enemy double. Ah, tak mati, sial. Our turret has been destroyed. Gila lah nyawa dia naik balik tu. Belah lah aku buat apa gila. Tak mati. Nice. Balik tu. Ciao. What? Apa jadi tu? Apa jadi? Serius apa jadi tu? Menang free. Tak apa dah naik dah silver. Tak apa. Kita slowly climb. Aku juga MVP. 8 kill, 4 mati, 5 assist. Welcome to Mobile Legends. Our turret is under attack. First blood. Damn. Matilah kau. Cik baik dapat kill juga. Dia tamak tau, dia tamak. Tu makan dia kan. Killing spree. An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Dah terdatang ambil lah seed. Gila lah menipu siap aku ni. Curi ya kill orang. Cilaka tu. Initiate retreat. Mega kill. Ah, dia ni. Semak ah. Nampak macam aku nak dapat MVP ni. Our turret is under attack. Shut down.
Double kill. An enemy has been slain. Mega kill. Dia cari aku, dia yang mati. Bodoh gila tu. Kena main, kena main. Dia kena main tu, dia kena main. Dia kejar aku punya jauh. Aku bawa dia pergi ke Eli. Tengok dia nak datang ke tak. Sekali dia datang tu, sempat pula aku naik level kan. Tambah aku punya power ulti aku kan. Ah, sialan. Shut down. You have slain an enemy. Double kill. Enemy killing spree. An ally has been slain. Shut down. Enemy killing spree. Shut down. Killing spree. An enemy has been slain. Initiate retreat! Initiate retreat! An enemy has been slain! Mega kill! An ally has been slain! Double kill! An enemy has been slain! An ally has been slain! An enemy has launched been slain! Attack! An enemy has been slain. Godlike. Launch attack. Double kill. Wiped out. Yay. Welcome to Mobile Legends. Weh, ajak aku pakai Dora. Senang je pakai Dora kau ni. Kau utamakan skill satu yang bawah ni, yang elektrik ni, sebab kau akan spam benda tu je awal-awal ni. Selagi boleh bubuh skill nombor satu, kau bubuh. Kecuali bila kau dah boleh bubuh skill satu dengan skill tiga kan, kau ambil skill tiga dulu of course lah kan. Level empat kau ambil skill tiga lah. Tak mati sial. Lepas tu bila dah main, awal-awal main tu, make sure kau duduk satu lane lah. Kau lane yang sorang-sorang. Kalau boleh, kalau boleh lah sorang-sorang. Tapi kalau terpaksa dua tak apa lah. Nak buat macam mana kan. Jangan sekali-kali awal-awal game duduk tiga orang sekaligus. Sebab kau awal-awal ni kau kena farm je dulu. Bagi aku lah cara aku main. So lepas kau farm, kau nampak tiap-tiap kali elektrik yang skill nombor 4 ni, dia tembak jauh tau. So make sure bila kau datang dekat, kau terus bagi je. Kau spam je skill tu, kacau diorang. Kalau diorang lari, biarkan diorang lari. Jangan kejar sampai habis. Sebab memang tujuan dia nak kacau je. Macam dia ni aku susah sikit nak kacau, sebab dia ada freezing bagai kan. Oh sial, kau mati dengan aku juga. Kau mati dengan aku. Tak nak lah sial gila. Payah tu dengan dia ni. Ah! Sial, sama-sama mati. Nyawa sikit je lagi, tak apalah. Janji dapat juga kill kan. Jangan detect tower je. Detect tower seperti kau ni. Sama-sama tak mati tak apa, tapi make sure kau survive lah. Jangan bagi mati langsung kalau boleh. Awal-awal ni jangan ikut nak bunuh je orang. Kalau kau ikut nak bunuh je orang, memang kau mati dulu lah. Tak pun kau lambat farm. Satu lagi macam biasa lah, macam kau kata lah, jaga tower lah. Alamak, dia nak serang. Lepas tu kan, kalau kau nak beli barang, aku selalu ambil yang burst je. Burst atau bagi banyak damage lah. Bukan durability. Durability
tu ketahanan. So aku selalu ambil burst. So bila dah ambil burst, item kau ambil item yang, kalau kau pilih item lah, tiap-tiap kali dia suruh beli kan. Kalau kau dapat peluang banyak, kau beli item yang magic power, magic power dengan cooldown je. Mana regen tak payah sangat. Tapi memang kau akan kena beli juga nanti kan. Tapi awal-awal kalau kau nak beli lah, kau make sure kau tambah magic power dengan cooldown je. Kalau macam kau dah push 2 tower bawah ni, sama ada, kalau ada member tak apa, kau follow lah member tu. Tapi kalau tak ada, baik kau belah dulu. Nanti kau kena ambush. Kau rasa kan? Tengok adik tolong aku tak apa lah. Adik ni pro tu. Initiate retreat. Run. You have been slain. Aku lamatkan dia, aku yang mati. Sedih tu. Run. An enemy. Our turret you under attack. An enemy. Dia kena umpan tu, dia kejar aku daripada dalam hutan lagi. Malu dia tu, sedih pedih menyedihkan. Lama dia silap lompat tu. Sian evil ni. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Has been slain. You have slain an enemy. Gila lekat tu. Nampak glitch? Kau nampak glitch tu? Nampak glitch tu? Korang nampak tak? Nampak tak? Ada seko lagi Mambang ni. Ni datang mana ni Mambang ni? Nampak tak? Menipu eh kerja tu. Ni siapa ni? Oi Mambang, bangun bangun. Boleh kau tinggal kau punya kelun kat sini eh. Buat kage bunsi tak ajar aku eh. Boleh pula. Hilang lah. Damn. Sialah. Monster kill. An enemy has been slain. Mega kill. Kena dengan tahu sial. Mambang tadi budget nak ambush je. Macam siap je tu. Tahu-tahu dia kena tembak. Dia kena kill. Tembak pula. Oi, oi, oi. Aku punya. Alamak, dia lari pula. Damn. You have slain an enemy. Double kill. Sedih tu. Tak sempat nak lari. Wah, adik tujuh. You have slain an enemy. Double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Wiped out. Wiped out.
Yeay, habis dah. GGWP, GGWP. Dia orang kalah teruk tu. Okay lah, ada improvement, tak apa.